ป้าเป็ดพี่แย่ดูมันแย่นี Colegio Legenda, Quentin. Final score line of Leeds, West Ham United 2, Manchester United 1. It's a crucial finish, it was, West Ham manager Mark Weaver's announcement.
Tahun dah. Kementin. Oh, dia jago. Terus mentin. Ini pilih nilai. Ha, ini pilih nilai ni. Belakang tu. Sekumpul. Yang sama lagi timur. Campak, campak sini aja nanti.